يسكر على هذا. ميشن فيلد. رجعت تاعها. يو بيشي ما فيا دينو فاير ان ذا هول انا بابا بابا Bapak dia aku lompat tembak dia. Dah bodoh, dah 10 pun tembak. Mission accomplished. Anak-anak 64.
Macam nak panggil ayam, nak panggil ayam. Ayam. Jangan kacau, jangan kacau. Ke atas kan? Naik lah. Buat apa kau? Wah! Naik, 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 naik. Eh, tengah free, free, free. Ultra kill. Back off!